lagi cabut baju. Cabut dah. Ambillah anak aku sebelah ni. Cantik dah aku ikat ini. Bye. Okay, thank you. So sekarang ni kita akan pergi dekat longest slide 1.11 kilometer. Slide lah, chest strap saya dah patah masa terjun macam nak kebusuk tadi. So tak apa, kalau ada tempat sewa kita sewa, kalau tak ada tak apa, saya pegang lah kejap lagi. Peace. Peace. Bubu, ni kabel berat ni Bubu. Boleh naik tak? Boleh. Ya Allah. Boleh. Nak kena dokong ah. Ha? Ah, boleh Bu, boleh Bu. Ha, tolak buntut. Betul. Oh, Bu. Bubu naik lele lo. Come on, Bubu. Let's go, Bubu. Mana Bubu? Pegang. Pegang depan, Bubu. Pegang depan. Pegang, pegang. Alright. Pegang depan, depan. Depan, depan. Bu, tali kat, tali kat bawah. Tali kat bawah. Okay. Come on, Bubu. Tak bergerak langsung, okey lah. Oi, riak sangat. Ayuh, naik. Go. Woo. Ah. Dia pun chill ni. Haa ah, lah. Ada ringan lagi senang ni. Haa ah, betul lah. Aisyah tu. Dia sama ni. Dua jam, dua jam. Pusing dua jam. Aisyah ada competition tak? Aisyah ada competition. Okay. Pening. Pening. Pening guys. Okay, okay, okay. Okay, mantap. Oh, tadi dah berlabar dia takut eh. Asyik baik lah. Besar guys. Besar. Pasal mana dia nak lompat tu. Okay, go Syafiq. Bye, Vic. Eh, malam ni birthday Syafiq. Tak tahu lah kita nak buat apa tengah plan ni eh. Plan malam ni nak makan pasambok guys. Oh, perkena pasambok sedap. Eh, boleh buat belan kat sini? Ni celebrate esok. Eh, hari Sabtu? Syafiq takut! Woo! Eh, puas hati. Yang ni, ni main cangkuk tu. Oh, tengok tu. Ada macam apa kat tinggi ni. Tinggi gila tu apa? Tinggi gila kan? Apa tu? Apa tu? Oh, kita naik atas tu lah. Nampak tu? Itu pula. Oh, ada banyak jenis lah. Ni boleh sampai ke? Bawah ni ke? Oh, ni lain. Ah, terbang ke situ. Hei. Bang. Okey, dah sampai. Hah? Rasa macam awkward kan? Sampai ringan tak? Acap ke Tasha kau? Apa soalannya tu? Mestilah Tasha berat. Tasha berat? Tasha berat. Dia tak ada extreme kan? Tak ada extreme kan? Tak extreme kan? Goyang. Tak tahu
ambil lah tak payah pegang. Ni di santai tu dia laju balik kan. Hilang dah, katanya nak break. Tak sempat. Alright, bangun je. Terima kasih. Okay guys, kita main second game. Kali ni yang tengah-tengah punya. Ya, terowong pun penat. Tadi berupa makan, lapar balik. Ni Syafi, yang kita akan naik ni. Hakim cakap paling tinggi kan. Tak weh, Hakim cakap tak sempat nak bernafas. Zah sama. Yalah, yalah. Syafi, jom ah. Tak nak cuba dah. Sebenarnya birthday boy ni. Syafi. Tak, kita orang kita naik ping dulu. Tak, kalau belum situ memang tak ada telur. Kita orang tak ada telur. Tak, kita naik ping dulu ah. Stop. Semua tak nak. Semua tak nak kan. Tak apalah, kita cuba. Dia jumpa lah. Tak ada. Layan view eh. Tak ada. Woo!
sangat. Cabut tali cabut. Baju. Cabut dah. Ambillah anak aku sebelah ni. Okey, okey. Tak apa, sini. Kita try macam ni. Kita try macam ni. Allah. Bijak sangat dia tu. Oh, fashion lah. Lawa lah. Wow, sexy. Tak, putus. Ha, cantik. Cantik dah aku ikat ini. Putus. Jom lah kita mandi. Jom. Comel lah ya. Cantik. Comel. Lawa lah. Tali putus, dia buat macam ni. Fashion lah, fashion. Fashion lah. Okay. So ini yang last kali sebelum kita balik, warna hijau ni orang kata ni paling ekstrim. So kita tengok macam mana dia punya ekstrim tu. Jom. Okay guys, yang terakhir ni. So jom kita try yang paling ekstrim warna hijau. Okay, eh. Ni macam mana? Okay, sekejap eh. Saya setting je eh. Okay. Putus lagi guys. Dah dua dah. Satu patah, satu lagi tak tahu lah apa jadi. Kita buka semua. So alhamdulillah settle lah semua. Jom kita siap-siap kita balik guys. Bye. Okay, thank you. Main lagi. I'm surrendered. Guys, thank you. Thank you. Yeah. Nice knowing you all. Yeah, bye. Besok ada rezeki jumpa besok kat hotel. Okay. Yeay, dah siap dah. Jom balik. Ya. Yeah. Okey eh? Jom sila jalan. Allahu akbar. Yang tu yang ibu punya. Okey guys, dah settle lah. Alhamdulillah best lah, enjoy lah kat sini. Saya paling enjoy lah sebab saya try semua. So, pulangnya di mana? Oh, pulang di situ. Cuma tak main yang ni je, yang apa? Yang outdoor extreme. Dekat ha, outdoor tu. Guys, kita tengok jap laksa. Saya dulu kalau kat Pinang ni memang cari laksa Pinang. Laksa habis eh? Habis lah. Aduh tak ada rezeki guys. Laksa lah licin. So guys, sampai di sini saja. So nantikan insyaAllah next content kita akan food hunting. Orang kata datang Pinang ni kena perkena sup torpedo. Tak tahulah rasa macam mana. So jumpa korang pada next video. Take care and bye bye.